Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Hari ini saya nak kongsikan sedikit tentang cenau susu harimau ni. Untuk pengetahuan semua, saya seorang perokok. Saya sudah merokok selama 5 tahun. Sebelum saya cuba cenau susu harimau ni, saya ada batuk yang sangat kerap dan juga batuk berkehak. Tapi selepas sebulan saya cuba dan ambil cenau susu harimau ni, alhamdulillah batuk dah tak ada dan kerapan batuk berkehak juga dah berkurang. So saya sangat bersyukur kepada Allah SWT dan alhamdulillah saya kerana cuba produk cenau susu harimau ni.